Selamat pagi. Last minit pukul 10. Jam pukul 10. Jom. Laju. Tinggal nanti. Hari ni kita pergi Langkawi. Okay, so untuk tiket sehala untuk Langkawi daripada Kuala Pelis RM RM18. Okay, RM18. Alhamdulillah dah sampai dekat Langkawi ya. Tengok bot dia. Oi, lawa baik. Ni bot muat. Aku semua dalam 700-800 orang. Bot yang kami naik besar. Express bahagia 168. Sampai. So perjalanan habis masa dalam sejam lebih. Sejam suku. Okey geng, alhamdulillah hari ni kita review motor.
Ni kita naik skuter ini. Okay, Yamaha Avantis 125cc. Siapa nak bawa? Apa buat? Serius lah? Hari ni kita jadi penumpang. Ya. Kau pandai? Tak, dia tak tahu. Pandai. Dah. Dia tak? Kita keluar dari buku Awak nak tahu apa ni? Oh. Yeah. Jap, kita tengok map. Hendaknya ni terkeluar. Bahaya lah. Layan, relax lah. Lama tak bawa motor. Okey, kita jalan Langkawi naik motor.